jumpa lagi di Dapur Bujang Syawal Kitchen. Okey, abang ucapkan selamat berpuasa, okey. Abang baru balik daripada beli barang untuk masak jualan pembuka hari ini. Kalau abang nak tahu resipi apa yang abang nak buat hari ini, jom tengok abang masak kat belakang, okey. Apa semua, jumpa lagi di Dapur Bujang Syawal Kitchen. Okey, hari ni abang nak share kat abang resipi yang simple. Okey, hari ni kita nak buat karipap roti berinti tuna. So, cara nak buat dia mudah je. Okey, ni bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat karipap roti ni. Okey, bahan utama kita kena ada roti. Lepas tu kita ada tuna. Okey. Lepas tu ada hirisan bawang besar. Dan juga ada mayonis. Okey, cara nak buat dia sangat senang dan cepat. Jom tengok abang buat. Okey, mula-mula kita buat inti tuna dia dulu. Okey, kita ambil tuna. Okey, kita masukkan dalam bawang ni, bekas bawang ni. Lepas tu kita lenyek-lenyekkan. Tuna ni dah pedas dah tau. So hangpa tak payah nak tambah cili, sebab ni abang memang guna tuna cili. So dia dah pedas. Cuma hangpa kena tambah bawang. Okay, gaul-gaul dia bagi rata, bagi hancur. Okay, lepas tu kita ambil mayonis, kita tambah mayonis. Lebih kurang 2 sudu. Okay. Kita gaulkan lagi. Okay, tuna kita ni dah siap. So, kita buat next step pula, okay. Okey, lepas dah siap inti tuna tu, kita ambil roti. Kita lenyekkan dulu roti kita ni. Bagi nipis. Okey. Lenyek lagi. So, ikutlah suka apa, apa nak buat apa-apa keping pun apa. Ni abang nak makan seorang sebab abang nak duduk seorang. Lepas dah siap lenyek roti ni, kita ambil roti, kita letak atas acuan karipap ni. Okey, sementara tu abang kita sapu sikit telur kat bahagian ni. Okey, lepas tu kita ambil inti tuna. Kita letak sini. Okey, lepas tu kita kepikkan dia. So dia jadi karipap yang comel macam ni. So apa boleh buat sampai habis roti. Okay. So jadi karipap comel-comel ni. Okey, hangpa ni hasil karipap yang abang buat ni. So 1 2 3 4 5 6 7 7 biji ni cukuplah untuk abang makan seorang. So kalau hangpa ada ramai, hangpa boleh buat banyak sikit. Okey. So lepas ni kita boleh goreng. Okey, lepas dah masuk minyak, kita tunggu minyak kita ni panas, lepas tu kita goreng. So api kita kena buka slow je sebab roti ni dia cepat hangit. So kita buka api yang slow. Lepas tu kita goreng sekejap lagi.
Okey, minyak kita pun dah panas, kita boleh masukkan kari pak kita ni. So ni resepi kari pak hak paling senang kalau kita baru balik kerja, tak ada nak beli, tak ada nak pergi bazar ke. Kalau kita nak jimat, so kita boleh buat kari pak roti ni. Memang sangat sedap dan juga senang nak buat. Okay, kari pak roti ni memang sesuai untuk geng-geng bujang ataupun yang family yang tak ada masa nak buat kari pak yang guna tepung tu. So mengganti tepung, kita gunalah roti sebab kari pak roti ni pun sedap macam kari pak tepung. Okey. Okey, lepas tu kita boleh kalis. Okey, meletup. Dia apa nampaklah tu. Sedap ni. Okey, nampaknya kari pak roti kita ni pun dah siap. So kita boleh angkat. Ini kalau makan panas-panas memang terbaik. So kita tutup api. So kari pak roti kita dah siap. So selagi waktu berbuka kita boleh try makan. Okey. Okey puan, ni dia kari pak roti berinti tuna daripada Syawal Kitchen dah siap. So kita try tengok kat dalam ni macam mana. Dia. Berinti tuna dia sedap ni, tapi tak boleh nak makan lagi, puasa. Selagi kita makan, okey. So hangpa jangan lupa tau untuk cuba resepi ni dekat rumah, okey. Selamat mencuba. Jangan lupa tau untuk terus support channel YouTube Syawal Kitchen. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share. So kita jumpa lagi di next video, okey. Bye.